TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Seperti biasa, anda sudah menonton Mahi di Didik TV KPM tepat jam 2 petang. Kita bersiaran langsung untuk anda yang berada di rumah. Tapi semua sudah maklum, hari ini merupakan hari keputeraan rasmi ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di agung Al-Sultan Abdullah Riayat Tudin Al-Mustafa Bilal Shah Ibni Armahum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Mustain Bilal. Saya, Patik, mewakili Kru Produksi Mahi merafak sembah dan setinggi-tinggi ucapan tanya daulat tuanku. Baik, untuk hari ini, subjek yang akan kita pelajari sangat menarik kerana hari ini kita nak belajar biologi. Hmm, biologi ini selalu pasal tubuh badan manusia kan? Tapi hari ini atas meja ni ada roti, ada kacang, ada buah. Buah ni mira suka. Ada buah apple, ada buah pisang. Agak-agak penonton dekat rumah antara dua buah ni buah yang mana mempunyai tenaga ataupun kalori yang tinggi? Hmm, kalau Mira, Mira rasa buah apple. Kalau anda rasa buah yang mana satu? Kalau nak tahu buah yang mana, apa kata kalau kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru kita? Ayuh kita saksikan profil beliau. Cikgu Farid. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar, Cikgu? Uh, ha, baik, Mira. Selamat datang ke kelas Mahir Cikgu. Uh, terima kasih. Ah, uh, dari SMK I Keroh Melaka, orang Melaka uh, betul. Cikgu eh. SMKI SMK I Keroh Melaka. Selalunya orang Melaka ni terkenal dengan uh, puisi ataupun pantunnya. Nah, cik, cik. uh, mungkin Cikgu boleh belanja pantun sikit ke dekat murid-murid dekat rumah Cikgu? Oh, Okeylah, saya cubalah untuk pantun uh. yang ada kaitan dengan biologi boleh? Ah, uh, boleh Cikgu. <laughs> Okey, um larutan hipertonik, isotonik dan hipotonik. Perbezaan mm -hmm. kepekatan ciri tersendiri. Eh wah. Didik TV KPM. Rancangan yang unik. Mm. Memberi pengetahuan sumber inspirasi. Wow. <laughs> Jadi, jadi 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 cikgu. Gantang-gantang. <laughs> Okey cikgu terbaik terbaik. Okey okay, uh, cikgu Farid, a uh, mungkin a uh, cikgu a uh, cikgu boleh perkenalkan sedikit mengenai latar belakang diri cikgu kepada uh, mereka yang berada di rumah. Cikgu silakan. Uh... Saya Cikgu Muhammad Farid dari SMK Air Keruh Melaka. Uh -huh. Saya telah mengajar biologi pengalaman lebih kurang 10 tahun lah, eh dalam bidang biologi ini. Wow, 10 okay. tahun Cikgu. Satu dekad Cikgu mengajar eh. Ah, Takdelah lama sangat tu. Oh, lama Cikgu. Okey Cikgu, sebelum kita mulakan kelas mahir kita pada petang ini, saya persilakan Cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu Cikgu. Oh. Sebab kita kena membudayakan norma baru di mana saja kita berada. Baik, saya pula. Okey ok uh, cikgu Farid hari ini kita nak belajar biologi mm -mm. tapi selalunya biologi ni kan pasal uh, tubuh badan manusia kan tapi kenapa hari ini uh, cikgu bawa roti ada buah ni apa yang cikgu nak fokuskan dalam kelas kita pasal tenaga dalam sampel makanan ni cikgu ha uh, itulah Mira tadi biologi ni dia sangat meluas dia bukan saja dalam bidang tubuh badan manusia malah dia mencakupi pelbagai bidang mm -mm. jadi tadi saya tengok Mira tadi tengah pilih buah apple ke buah pisang tu. Kenapa? Ah, ah. Nak tahu apa tu? Ah saya nak tahu yang mana ada tenaga kalori paling tinggi cikgu. Oh yang mana mempunyai nilai kalori yang ah, paling tinggilah. Okey untuk pengetahuan semua Uh, saya ada siapkan satu kad lah untuk pengetahuan Mira lah. Eh. Mm -hmm. Okey, di mana kad ini menunjukkan bahawa perbezaan antara nilai kalori bagi sebiji apple bersaiz sederhana. Secara purata dia, dia mempunyai 72 kalori. Manakala bagi pisang yang bersaiz sederhana, secara purata dia, dia mempunyai 105 kalori. Mm -hmm. Namun begitu, kalau kita terjemahkan dalam bentuk 100 gram apple, 52 kalori bagi setiap 100 gram apple dan 89 kalori bagi setiap 100 gram pisang. Jadi Mira, oh. buah mana yang Mira akan pilih? Buah pisang lah cikgu. Ada kalori <laughs> lagi tinggi. Betul. Buah pisang ni biasa diambil oleh para atlet. Kenapa Mira? Oh, saya rasa mungkin sebab untuk bagi tenaga. Oh ah, betul. Okey. Buah pisang ni dia mempunyai karbohidrat yang banyak, potasium. Jadi, mineral-mineral mm. uh, yang terdapat dalam buah pisang ni digunakan untuk melancarkan peredaran darah dan mengelakkan atlet tersebut dari mengalami kekejangan. Oh macam tu. Okey, Mira, okay. satu lagi. Mm -mm. Kalau kita tengok dekat sini, kalau kita pergi ke pasar raya, kita akan dapati waktu kita pilih makanan-makanan di pasar raya, mm -mm. pada bungkusan makanan tu terdapat fakta makanan. Okey, di mana fakta makanan ini mengandungi mengandungi apa Mira? Okey, saya tahu. Yang ini uh, mengandungi a uh, k k kilo a k kalori. Ah betul. kalori, lemak. Ah betul. A protein. Protein. Uh, kan? jadi terdapat fakta-fakta dalam makanan tersebut. Jadi kalau kita nak pergi ke pasar raya, kita pilihlah makanan yang sesuai dengan pengambilan kalori kita. Jangan terus hmm. ambil aja makanan tu letak dalam troli. Ambil letak dalam troli jalan. Ambil letak dalam troli jalan. Hmm. Okey. Jadi kita perhatikan faktor makanan yang terdapat pada makanan tersebut baru dah kita beli. Kena rajin belik jugaklah ya, baca betul. kat belakang tu kan cikgu. Ha. Okey, tapi kalau kan... Ben... perempuan ha? lah rajin belik lama <laughs> kat pasar raya tu. <laughs> kalau lelaki ambil, ambil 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 jalan. Ha. tenang. Betul, tapi kan cikgu yang seeloknya kalau adalah makanan ni uh, yang uh, uh, elemen mana yang paling penting sebenarnya untuk tubuh badan kita ni? Uh, kalori yang tinggi ke, protein yang tinggi ke yang bagus? Okay. Lah, ke macam untuk mana, pengambilan makanan dalam badan kita untuk tenaga, mm -mm. kita perlukan karbohidrat. Di mana karbohidrat ini adalah sumber tenaga utama dalam kehidupan kita. Itu sebab makanan ruji rakyat Malaysia ialah nasi. nasi. Ah, oh, betul okay. tu. macam tu. Okey okey ah, baik. Ah, ah. uh, jadi untuk hari ini dalam objektif yang cikgu nak sampaikan dalam kelas kita pada petang ini ialah untuk kita kenal pasti uh, Nilai tenaga betul. dalam sampel makanan. Ya, betul. Kita hmm. akan kena pasti nilai tenaga dalam sampel makanan. Okay, hmm, jadi kita akan lakukan eksperimen untuk makanan makanan tertentu saja. Sampel mahi ini. Oh. Okay. Itu yang ada kacang gajus, Aa. ada roti, ada pisang, itulah. apple semua ini kan? Pisang, apple. Aa. Kerana buah-buahan ini mempunyai nilai kalori yang berbeza. Jadi mm. setiap makanan mempunyai nilai kalori yang ber berbeza-beza. Okey, baik-baik faham. Dan tadi saya dah pilih buah apple. Uh, ah salah. Mm. Tepat <laughs> juga bolehlah kan cuma yang lebih tingginya ialah pizza. Yeah, Okey. And, and mungkin kita boleh jadikan pisang pun sebagai breakfast kita kan, cikgu kan? Boleh. Tak uh -huh. salah pun sebab dia mengandungi serat, eh. Bagus mm. untuk mengelakkan diri kita daripada mengalami sembelit. Ya, yeah, betul-betul. Okey, kalau macam tu kita berhenti berat seketika, cikgu? Ah, boleh. Sebab lepas ni macam cikgu kata kita nak buat satu eksperimen, kita nak kena pasti pula roti ke kacang yang lagi banyak. Saya rasa saya pilih roti lah. Nak tahu kita berhenti pula seketika kembali sebab sini. Okey. KPM Baik, kembali kita ada di Mahi di Didik TV KPM Masih lagi bersama dengan Mira, Cikgu Farid Untuk kita faham dengan lebih jelas lagi Iaitu nilai tenaga dalam sampel makanan Tapi sebelum itu kan Cikgu Apa yang dimasukkan dengan nilai tenaga tu Cikgu? Okey, so hari ini para pelajar sekalian mm -mm. Kita akan memahirkan diri Meningkatkan kemahiran saintifik Dengan mengkaji nilai tenaga dalam sampel makanan Jadi ini terletak dalam bab Sembilan aktiviti, sembilan poin empat tingkatan empat. Okey, okay, jadi Mira untuk nilai tenaga tu sebelum kita pergi pada eksperimen, kita kena tahu apa itu nilai tenaga. tenaga. Okey, jadi para pelajar yang dikasih sekalian, nilai tenaga. Okey, apa itu nilai tenaga? So, nilai tenaga ialah jumlah tenaga yang dibebaskan apabila satu gram makanan dioksidakan dengan lengkap. Okey, mm. itu maksud nilai tenaga. tenaga. Okey, faham eh Mira? Okey, faham. Okey, dioksidakan dengan lengkap. lengkap. Okey. Sekarang ini kita tengok yang kedua. Bagaimana nilai tenaga ini diukur? Okey, pengukuran nilai tenaga ini diukur dalam bentuk tenaga haba. Okey. Jadi unit bagi pengukuran tenaga haba ini adalah kilojul per gram. Okey. kJ per g. Okey. Okay. Ha, itu adalah unit bagi ni, uh, pengukuran nilai tenaga tenaga haba. Haba. Okay. Seterusnya Mira, ha, yang ini yang tadi kita asyik sebut kalori, kalori, ah -ha. kalori kan. Okey, <laughs> jadi yang ini unit lain bagi tenaga haba ialah kalori. kalori. Ha, jadi kalau sebut kalori itu, dia ada kaitan dengan tenaga haba haba yang dibebaskan oleh makanan. Okey. Okay. Seterusnya. Okey, apakah maksud kalori? Mm -mm. Okey. Satu kalori atau 4.2 jul. Jadi dekat sini kita kata satu kalori bersamaan dengan 4.2 jul. Okey. Satu kalori atau 4.2 jul ialah kuantiti tenaga haba yang diperlukan untuk menaikkan suhu satu gram air sebanyak satu darjah Celsius. Celsius pada tekanan satu atmosfer firah nampak macam oh panjang God kan God benda God ni God. ha macam susah nak ingat apa semua tapi sebenarnya mudah saja. Okay, kita tengok dekat sini tenaga haba lah. Okay, tenaga haba yang diperlukan untuk naikkan suhu 1 gram air mm hmm sebanyak 1 darjah Celsius pada tekanan 1 atmosfera. atmosfera jadi bendanya mudah saja 1 1 1 ha okey itulah maksudnya 1 kalori okey secara ringkasnya pula satu kalori bersamaan dengan 4.2 joule. Okey. Ataupun satu kilo joule bersamaan dengan seribu joule. joule. Nah, ini memanglah kilo kan. Mm -hmm. Kalau para pelajar belajar matematik pun dia tahu kilo dan sebagainya dia tahulah eh 1000 joule. Mm -hmm. Okey, itulah yang dimasukkan dengan kalori dan juga nilai tenaga. Okey, okay. Mm -hmm. sekarang ni kan Mira, mm -hmm. kalau kita tengok makanan-makanan tu, Adakah alat yang digunakan untuk mengukur nilai kalori makanan tersebut? Hmm, kalau nak ukur nilai kalori kan. Oh, kan cikgu dekat belakang pack itu kan. Macam mana orang boleh ukur nilai kalori ha, tu? Ah, okey. Ha. Di makmal-makmal eh, di makmal-makmal kita ada calorimeter bomb. Okey mm -hmm. ini adalah gambar rajah kalorimeter bomb. Mm -hmm. Okey. kalorimeter bomb ni lebih kurang sama je cuma diterjemahkan dalam radas dan bahan di makmal sekolah. Okey dia ada air sama juga, dia ada sampel makanan yang dibakar dengan lengkap mm -hmm. dengan kehadiran oksigen. Kemudian dia ada kipas ataupun kita ada pengacau air. Okey. Mm -hmm. Pengacau air tu supaya apa? Ha, supaya apa? Kejap lagi kita tengok. Saya okay. saya tak okay. tahu je sebab apa. Okey. Okey. Uh -huh. Kacau kacau ni kan okey. Uh -huh. Kemudian dia ada apa? Gegelung so gelung tu akan pindahkan tenaga haba daripada makanan tadi kepada air. Jadi mm -hmm. termometer dapat kesan lah. Mm -hmm. Ha, dapat kesan apa tu peningkatan yang berlaku pada air tersebut. Yang paling penting memang kena ada air sebab eksperimen ni memang menggunakan yeah, air tersebut. Melibatkan air, muatan mm -hmm. haba tentu air. Okay. okay. jadi dari situ kita dapat tengok berapa kenaikan suhu pada makanan yang diuji tadi. Mm -hmm. ha, okay, okay. okay, Sekarang kita dah kena pasti semua definisi, semua Dia maksud, betul. unit pun dah tahu kan mm -hmm. uh, kita dah nak buat eksperimen dah ni cikgu mm, ah mula cikgu boleh perkenalkan terlebih dahulu dekat mereka kat rumah tu apa bahan dan juga peralatan yang kita nak guna pakai dalam eksperimen kita ni okey so para pelajar sekalian dekat depan saya ni okey ada bahan dan radas yang akan digunakan untuk menjalankan untuk mengkaji nilai tenaga bagi sampel makanan okey mm -hmm. pertama kita tengoklah dekat sini kita ada Ha, penduduk Bansen. Okay. Kemudian kita ada pemetik api. Tentulah nak nyalakan penduduk Bansen mesti ada pemetik api. Okay. Kita ada air suling. Kita ada selinder penyukat. Okay. Kemudian kita ada rak tabung didih. Kita ada tabung didih. Okay. Kemudian uh -huh. kita ada roti. Kita ada kacang gajus. Kacang gajus. Kita ada kacang tanah. Kacang tanah. Okay. Ini bukan nak buat... Aku uh, kuah kacang. Ah, kuih, ah, kuah kacang ke, kuih Elmer <laughs> London ke. Ah, bukanlah, eh, uh, bukanlah berkaitan dengan kacang-kacang uh, ni kan. Ha okey, tengok pun dah macam nak menjadi. Okey, saya nak ingatkan pelajar. Uh, kacang tanah ni jangan ambil kacang yang telah digoreng eh. Ha uh, goreng ah. habis mak kamu marah nanti nak buat nasi lemak dan sebagainya kalau ah. kacang. Okey. Yang ini pun sama. Kalau ambil gajus tu ambil gajus yang tidak digoreng, tidak diletak garam dan sebagainya. Okey. Okay. Kemudian dekat sini. Ha sekarang ni saya tanya Miralah. Mm -mm. Okey, apa ni Mira? <tuh>, itu. Saya saja <tuh. tuh>. Ini kemudian ialah uh, kaki apa kaki dia Betul. Ya, ya betul. betul. Okey, ni okay. kaki retot beserta pengapit. Uh -uh. Kemudian kita ada tabung tabung uji. tabung, tabung didih. Tabung Okey, tabung kalau tabung uji dia kecil sedikit. Uh -uh. Okey, kemudian kita ada termometer, uh -uh. kita ada kapas eh. Kapas kita sumbatkan dekat bahagian mulut ini, mulut tabung didih. Kemudian kita ada jarum. Bawah ni apa Mira? Kita ada tanah liat, cikgu. Nah, kita ada tanah liat ataupun plaster. Plasticine lah. Uh, okay. Untuk pegang jarum tu ke cikgu? Uh, untuk pegang jarum tu. Hmm. Okey. Jadi boleh tak kita mulakan eksperimen? Boleh. Sudah semasa ni boleh, boleh cikgu. Boleh. Okey sekarang ni saya nak Mira yang buat. Boleh Mira? Boleh. Okey okay, sekarang ni. Apa perkara pertama kita nak buat Mira? Okey yang Paling pertama sebab kita nak uji sampel makanan yang mana satu kan. Mm -hmm. Jadi saya nak pilih kacang tanah cikgu boleh tak? Nah, kacang tanah boleh tapi tak sabar-sabar eh Mira. Nah. Nampak makanan aja dah pilih kacang tanah. <laughs> okey, para pelajar sekalian, sebelum kita mulakan dengan kacang tanah, uh -oh. okey. Mula-mula kita harus mengambil air, air suling. Okey, bila mengambil air suling ini, kamu sukat dekat sini eh. So kemahiran mengukur dan menggunakan nombor dekat sini, pelajar akan sukat air suling sebanyak 20 mL. Jadi pastikan kamu bila suka air suling, pastikan permukaan dia rata. Mm -hmm. Kemudian kamu tengok pada meniscus eh 20 mm -hmm. mL air suling. suling. Oh, okey. Okey, mata kena berserenjang yeah, dengan nombor. mesti sabuk. berserenjang dengan meniscus bagi air suling tersebut. Okey, okay, lepas kita sukat 20 mL, mm -hmm. okey, kita akan buka set radas ini, kita akan tuangkan 20 mL air suling tadi ke dalam tabung didi. Okey. Okay. So, bila kita tuangkan 20 ml air suling tadi ke dalam tabung didi, kita masukkan balik kapas dan juga termometer. Mm -mm. Sebelum kita pergi pada kacang, kita kena tengok dulu. Kena tengok baca dulu. dulu. Bacaan yes. awal. Bacaan awal suhu suhu air. air. Jadi, baca, bacaan awal suhu air itu kita kena ambillah dekat sini. Eh. Kita tengok mm -mm. pada senggat dekat situ. Ada mencuri dekat situ. Kita akan tengok. Okey. Dan biasanya bacaan awal suhu air pada suhu bilik ini biasanya 29 darjah Celsius. Yes. Yes. Cikgu, saya nak tanya, air itu memang kena 20 ml ke kita boleh letak lebih juga, cikgu? Ah, ha, okay, bergantung lah. Okay, mm. kita boleh letak 10 tapi nanti formula kita nanti akan jadi lain sikit lah. Oh. Okay, kiraan dia. Tapi kalau kita letak 10, semua kena 10 lah sama. Mm -mm. Ah, ha, sebab isi padu air ni kita panggil apa? Pemboleh ubah Mal yang dimalarkan. Yang malar, yang sama kan? Okay, ha. sekarang ni kita tengok dekat sini. Tadi nak ambil kacang kan? Okay, ha. Kita mulakan dengan kacang. Okey, saya ambil kacang, kacang tanah. tanah. Sebab saya suka makan kuah kacang nasi impit <laughs> <cikgu. laughs> Saya ambil satu. Okey, ambil satu. Okey, perkara okay. pertama kena buat apa dulu sebelum kita letak atas penimbang elektronik ni? Kita kena on dulu penimbang ni cikgu. Okey, kita kena on betul lah okay, on. Lepas, tu, on. lepas tu kita lepas letak Ah, kita, ya? uh, kita jangan letak dulu. Ah, jangan letak dulu cikgu. Okay, so sebelum kita letak, kita kena uh -huh. tekan tear dulu. Bila kita tekan tear, kita akan pastikan nilai pada Uh, penimbang elektronik ini adalah pada bacaan kosong. Oh, ha, baru okay. kita letakkan kacang tanah. Okey, saya letak ya kacang tanah macam ni. Okey. Okey, bacaan dah dapat dah cikgu. Berapa bacaan dia Mira? 0.5 gram. Okey, 0.5 gram. gram. Okey, sekarang ni kita dah dapat bacaan, apa yang kita perlu lakukan? Kita perlu hmm sebab kita kena bakar kan cikgu mm -mm. kan. Jadi saya rasa kita kena Cucuk dia dekat jarum. Aa, kita kena cucuk pada jarum. jarum ini. Jadi cucuk dengan apa, mira? Cucuk dengan berhati-hati. Cucuk dengan berhati-hati. Kita guna okay. tangan terus. Aa, guna tangan Aa, mudah, terus, kan? Okey. Okey. Ya Timira. Uh, cara nak cocok ni kan cikgu, ada tips ke supaya kacang tak pecah? Uh, kita kena cocok bukan pada bahagian yang dibelah eh. Kacang tu kan kadang, kadang kita terbelah dua kan? Okey, mm -hmm. bukan pada bahagian belahan itulah. Cocok pada sisi yang satu lagi. Oh, Okey, okay. supaya kacang tidak terbelah dua ketika kamu melakukan pembakaran ataupun nyalaan. Macam saya betul tak cikgu? Ah uh, betul boleh tu bila. Uh, boleh tapi kena hati-hati <laughs> menghampiri kawasan belahan kacang tersebut uh. eh. Ah ha, dekat sini biasanya kita akan cocokkan di bahagian sisi dia oh, kat sini. Okey ha. macam tu. Di sini je tu cikgu eh. Kan? Okey. Ha, ha okay. selepas kita cocok kacang ni kita buat apa? Okey lepas cocok kacang kita letak balik dekat proses <laughs> ni. Betul cikgu? Kita kalau kita nak letak balik kat proses tujuan dia oh supaya kita dapat agak jarak. Jarak di Tabung didik. Tabung didik yang mengandungi air suling. Mm -hmm. Okey bila kita dah agak-agak tu kita cabut balik dan kita akan mulakan pembakaran pembakaran kacang tanah jadi ka okay. studio ni sesuai ke bakar-bakar ni tak sesuai cikgu <laughs> ah, macam mana pula kita nak bakar ah, ah, kacang tanah macam ni, mana cikgu? kita nak bakar ni kena marah ni kan ah, ah. okey tak apa, Jangan risau sebab cikgu ada sediakan satu video yeah, yang saya menunjukkan ada sediakan satu video yang ah, menunjukkan bagaimana cara yang tepat untuk kita bakar kacang tanah menggunakan penunu bensin Ayo kita saksikan yeah, betul macam tu cara bakarnya kan cikgu. Ha, mudah aja kan? Mudah tapi kan cikgu kenapa kacang tu dekat betul dengan tabung didih tu ha, cikgu dibakar? Okey. Sebelum saya jawab soalan tu Mira, okey ha, ha. pertama sekali saya ulas sedikit berkaitan dengan video tu tadi. Okey. Pertama kalau kita perhatikan kacang ni, bila pelajar bakar kena hati-hatilah bila menggunakan penunuh bansen. bansen. So, bila dia letakkan kacang tersebut pada api penunuh bansen, pastikan kacang itu ada nyalaannya. Jangan bila belum habis lagi dia dah tarik. Mm -hmm. Ha dan dia tak dinyalaan dia padam. Okey, ada nyalaan kemudian dengan berhati-hati letakkan di bawah tabung. Ha, di bawah tabung didih didi, dan kita apikan dengan plastisin ini, okey. Pastikan okay. dia berhampiran dengan berhampiran dengan tabung didih. Mm -hmm. Okey, kenapa Mira? supaya ah tadi saya tanya cikgu soalan tu cikgu tanya saya balik kenapa saya tahu ah, saya cuba tanya jawab. saya tanya balik ah. sebab supaya air tu mudah ada terdapat pembakaran di situlah cikgu okey hmm. eh tepat betul okey dekat cikgu. sini <laughs> dekat sini kalau kita lakukan pembakaran okey pastikan uh, ha, api tadi haba tadi digunakan untuk uh -huh. memanaskan memanaskan apa para pelajar sekalian oh, tak dengar eh okey memanaskan uh -huh. air di dalam Tabung, tabung didik. Okey, sebelum tu Mira, mm -mm. bila kita dah letak kacang tu tadi, kita akan menggunakan ini. Ha, ini bukannya nak main-main dalam makmal uh -uh. eh, main usik-usik kawan dan sebagainya. Jadi, ini kita gunakan untuk apa Mira? Ah, ini saya tahu cikgu. Ini digunakan supaya haba tu tak terbebas di sekeliling. Betul ah, tak cikgu? Ah, jadi kita akan Ha, tutup di sekeliling kawasan eksperimen ini so kita akan tutup macam ni okey ha ini kalau kamera boleh nampak dekat sini para pelajar boleh tengok okey kita akan tutup dekat sini okey bila kita tutup andaian kita akan buat satu andaian iaitu haba yang dibebaskan oleh kacang tanah kacang tanah tadi akan digunakan sepenuhnya untuk memanaskan Air, Air di dalam tabung DID. So itu adalah andaian yang kita buat sewaktu kita menjalankan amali ini. Hmm. Ha okay? Okay. Jadi dekat sini kita akan dapat mengurangkan haba yang terbebas ke persekitaran. Dan juga mungkin ada ralat seperti gangguan angin ke. Ah ha, kita tu? nak elakkan gangguan angin, kawan jalan depan belakang uh, dekat makmal uh, tu kan. Uh, uh, okay. Betul. Ha, okay. jadi nyalaan ini lebih selamat. Okey, uh -huh. kemudian keputusan yang kita akan dapat adalah keputusan yang lebih Tepat. tepat. Okey, okay. tapi masa pembakaran ni api kena menyala lah kan cikgu dekat kacang tu? Ah, api kena menyala. Okey, uh -huh. selepas api menyala, uh -huh. kita perhatikan apa dekat sini? Kita kena perhatikan suhu pada termometer. Ah, okey, suhu pada termometer. Okey, para pelajar sekalian, uh -huh. setelah api tu habis nyalaannya, jadi kamu akan ambil termometer ini tadi. Okey, kamu buka dia punya pengapit ni tadi. Uh -huh. Kamu kacau sedikit. Okey, kamu kacau perlahan-lahan sedikit sebelum kamu mengambil suhu tertinggi. Ha, ah, ingat, suhu yang kita ambil adalah suhu yang ter tertinggi. tertinggi daripada nyalaan kacang tanah tadi. Okay? okay? Jadi bila kita dah ambil tu kita kena kacau sedikit. Dapat okay. eh? Dapat, cikgu. Okey, cikgu, bila kita buat eksperimen ni kan, mesti ada langkah berjaga-jaga kan cikgu? Ah betul, ada langkah berjaga-jaganya. Okey, berdasarkan video, berdasarkan video tadi dan juga penerangan saya tadi Mira. Apa langkah berjaga-jaga yang awak dapat perhatikan? saya dapat perhatikan pelajar dan juga kita bila kita lakukan eksperimen ni kita kena pakai sarung tangan supaya tidak tercedera. Betul tak cikgu? Ah awak ni memang kelakar ni. betul tak cikgu? Ah betul. Ini memanglah pakaian untuk memulakan amali. Okey. Uh, uh. Yang dekat sini apa kita boleh nampak Mira? Okey, yang dekat sini uh, kita nampak ada perubahan suhu pada perubahan termometer. Hmm. Am -mm, um, kacang pun dah terbakar. Mm -mm. uh, uh. Okey, jadi langkah berjaga-jaga dia Mira. Okey. Pertama tadi Mira dah sebut dah awal, -awal tadi. Okay. Kita kena pastikan bahawa sampel makanan kita ini berada berhampiran dengan tabung didih. Tabung didih supaya haba tadi digunakan untuk memanaskan air, air suling di dalam tabung. Didi. didi. Okey, itu hmm. langkah berjaga-jaga yang pertama. Baik. Yang kita ada tiga lagi langkah berjaga-jaga. Hmm. Okey. Jadi Mira, yang kedua lah. Okey, yang tadi saya dah sebut dah tadi. Okey, pastikan pastikan jarak antara makanan dan tabung didi tidak terlalu jauh. Yang ini. Okey, kemudian air di dalam tabung didi dikacau supaya haba ters, haba tersebar dengan sekata. Jadi termometer ni dia kena kacau air dulu sebelum kita ambil suhu yang tertinggi tadi. Okey, supaya haba tersebar dengan sekata dalam air su suling. Air suling. Air okay. suling. Okey. Langkah berjaga-jaga yang ketiga. Okey, eh. yang ketiga? Yang ketiga. Alamak, ya, baru lah, saya baru saya tengok. Okey. Ah, yang ketiga. Saya tahu. Termometer tak. kena Ah, Nampak termometer. Nampaklah tu. <laughs> termometer kena apa jaga? Okey, termometer <laughs> tidak boleh menyentuh dasar tabung Didek. ni dia tengok ni dia terapung sedikit kan dia berada di tengah tengah berbuli, termometer berada di tengah-tengah mm -hmm. okey supaya kita dapat mengambil suhu air secara sekata lah, eh berada di tengah-tengah mm. okey dan yang terakhir Mira boleh bacalah saya bagi ah yang bagi terakhir penghadang dia. digunakan untuk kurangkan kehilangan haba di persekitaran yes. penghadang ini ah yeah, dan yang terakhir kita gunakan penghadang mm -hmm. ini untuk mengurangkan haba ke persekitaran. Okey, okay. kena hati-hatilah sebab ni kepingan ni kan, kena hati-hati. Okey? Dapat, eh? Okey, dapat cikgu. Senang tak Mira eksperimen ni? Senang cikgu, menarik cikgu eksperimen ni. Tapi tadi kita dah baca suhu okay. awal termometer kita uh -uh. pada 29 darjah Celsius cikgu. Ya, 29. Heeh. Lepas dah berlaku. nanti kita akan ambil uh -huh. suhu akhir. Okey, ah. suhu air air pada termometer tadilah hmm. okey bila kita dah ambil suhu awal suhu akhir kita dah ambil isi padu air maka kita rekodkan dalam jadual okey ha jadi bila kita rekodkan jalan jadual mestilah jujur eh ah. okay? jangan lupa benda tu ja, penting kena jujur eh tak boleh sama dengan kawan ah, Tak boleh tengok <laughs> dia tengok orang sebelah buat dia buat tak jadi apa semua ha ah, ah. ah, dia tengok kawan sebelah lain dia sebelah lain dia pun tukar jawapan tu okey boleh boleh kalau macam tu saya pun nak tahu juga apa bacaan akhir untuk saya punya kacang tanah ni jadi kita berhenti bekas seketika jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini. kita dimahir di mahir, dididik TV KPM, eksperimen sudah dilakukan, bacaan pun sudah dapat. Sekarang ni kita nak masuk pengiraan. Ini saya paling suka, cikgu. Sebab ini banyak makan ni dalam exam ni. Okey. Okey. So bila kita dah tiba bahagian ini, ini adalah kemahiran menginterpretasi data. Data, eh. Hmm. Jadi para pelajar bila tiba bab data-data ni dia agak lemah sedikit bila dia tengok jadual bila dia tengok graf jadi nak interpretasi data tu perlukan kemahiran sebenarnya eh yeah. jadi para pelajar sekalian tadi kamu dah pun buat eksperimen bila dah buat eksperimen kamu dapat keputusan kamu pun rekodkan dalam jadual secara sistem. Mm -hmm. betul tak betul cikgu ya okey Duduk kat sekolah selalu buat amali kan? Eh, selalu. <laughs> okey, okay. jadi dekat sini Mira, okey, ini uh, keputusan lah, keputusan yang telah dijalankan oleh uh, pelajar saya lah, okey. Jadi dekat sini kita tengok, uh, kita ada dua keputusan. Mm -hmm. ha, roti tu kita tak guna lah tadi, eh. roti tu optional. Kita ambil dua saja dulu. Okay. Eh, supaya tak kelirukan pelajar. Okey, jadi apa pelajar tengok? Okey, kita tengok dekat sini. Jisim air, eh, jisim air dia adalah 20. 20. Okey, tadi kita guna 20, betul? betul. Okey, maknanya... Kacang gajus pun adalah 20. 20. Jadi kalau jisim air ini sama, Mira. Uh -uh. Dia adalah pemboleh ubah apa? Uh, pemboleh ubah dimalarkan, cikgu. Okey, betul. Dia adalah pemboleh ubah dimalarkan. Mudah mm -hmm. saja tengok sama kan. Jadi kita kita boleh kata isi padu air adalah pemboleh ubah yang dimalarkan. Mm -hmm. Okey. Kemudian jisim sampel makanan untuk kacang tanah kita timbang atas atas apa tadi penimbang elektronik tadi uh -huh. okey bila kita dah timbang kita dapat 0.5 seperti yang mira sebut tadi okey untuk kacang gajus mira tak buat student saya yang buat naim eh, pelajar uh -huh. saya buat jadi kita dapat 1.6 gram. okey kemudian kita tengok suhu awal uh, suhu awal air Ini bukan uh -huh. air eh suhu awal air kita berapa a uh, 29 29 darjah, darjah celsius okey suhu tertinggi air selepas pembakaran kalau kacang tanah tadi 66. Kita dapat apa? 66. Kalau kacang gajus? 103 darjah Celsius. Kita dapat Celsius. 103 darjah Celsius. Okey, kenaikan suhu kita ambillah. Suhu yang tertinggi, mm -mm. tolak suhu yang ter... Rendah. rendah. Suhu awal tadi. Suhu air yang tertinggi, tolak suhu awal oh, air tadi. Kita dapat... 37. 37. Manakala untuk kacang gajus 103 kita tolakkan dengan berapa Mira? 29 je. Kita tolakkan dengan 29 so kita akan dapat 74. 74. Sekarang ni kita nak kira nilai tenaga. Nilai hmm. tenaga makanan. Okey macam mana kita nak kira nilai tenaga makanan? Okey kita tengok formula dekat sebelah ni. Okey. Formula dekat sebelah ni dah tunjuk dah eh nilai tenaga makanan. Okey. Secara ringkasnya saya besarkan sedikit. Okey. Okey nilai tenaga makanan makanan sama dengan tolong bacakan mira sama dengan 4.2 okey 4.2 joule okey unit joule per kering. gram per darjah celsius okey okay. darab jisim air ah darab jisim air aha uh -huh. darab peningkatan suhu okey darab peningkatan suhu suhu okey okey bahagi nampak? dengan jisim sampel makanan okey bahagikan dengan jisim, jisim sampel makanan. Sampel makanan. Makanan. Dan darabkan dengan seribu. Okey, darabkan dengan satu ribu. Hmm. Okey, kita ambil contoh, kita ambil satulah. Kacang. Kacang tanah cikgu. Kacang tu. tanah dulu eh. Kita kira dulu. Okey. So 4.2. Mhm. Mm kita kalikan dengan jisim air berapa Mira? 0.5 gram. Jisim air Mira. Eh jisim air <laughs> 20 gram. Ah, jisim ah. air kita 20 kalikan dengan peningkatan suhu kita berapa Mira? Peningkatan suhu kita ialah 37. Ya, peningkatan suhu kita adalah 37. 7. Kita bahagikan dengan okey, jenis sampel makanan kita berapa? 0.5. Okey, 0.5. Darabkan dengan? Seribu. Satu ribu. Okey. So, kita akan dapat berapa, Mira? Oh, <laughs> kita akan dapat berapa? Ini kita kena cinta cinta guna. <laughs> ini kena guna apa? Kalkulator. Kalkulator ha, saintifik. Sekarang ni pelajar mudah, kan? Dah ada kalkulator saintifik. Dua tambah dua pun dia nak guna kalkulator ha, saintifik. Ha. eh, lima tolak satu pun nak guna kalkulator saintifik. Ha. Oh, okay. Untuk langkah keselamatan, cikgu. Ha, ha. tak kesilap. Ha, itu terlebih. Selamat dah tu. <laughs> Okey. Okay. Jadi, 4.2 kali 20 kali 37 bagi 0.5 kalikan dengan satu ribu. So, mm -hmm. kalau kita congak-congak-congak-congak-congak, kalkulator congak, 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 ha, otak saya uh -huh. ni, kita akan dapat 6.2. Kita ada perpuluhan lah belakang tu, tapi kita bendakan. So, 6.2, kita ambil dia punya unit. Eh. Para pelajar jangan lupa dekat sini. Kilojoule per gram. Gram. Oh, cara sebut dia ialah kilojoule per gram eh. Okey, kilojoule per gram. Hmm, Okey, okay. ini untuk apa tadi kacang apa? Kacang gajus. Hai. Jangan kacang apa? tanah. Ha, kacang eh, banyak tanah. Eh, main. Cikgu saya saja je, cikgu. Ha, ni banyak berangan. ni. Nak mengusik cikgu ke apa ni. Okey. Okay. Kemudian kita kira yang kedua pula. Uh, Okey, uh. yang kedua. Kacang gajus. Kacang apa? Okey, kacang gajus. Jangan sebut roti pula tadi. Eh. Uh, uh. <laughs> kacang gajus. Okey, yang ini Mira boleh kira tak? Okey, yang ini uh, untuk kacang gajus. Ah, uh, Mira sebut, saya masukkan. Saya tuliskan. Boleh. Uh, Alright, 4.2. Empat dua. Darab dengan dua puluh. Darabkan dengan dua puluh. ah, Darab dengan dua puluh. Hmm. Lepas tu kita ada suhu kan? Hmm, Peningkatan suhu, suhu kita suhu berapa ialah untuk kaca gadis? cikgu. Okey. Kalikan dengan tujuh puluh Bahagi bahagikan dengan a uh, sampel makanan 1.6. okey sampel makanan kita dia punya GCM 1.6 kalikan dengan 1000 1000 all right okey congok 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 dapat 3.9 cikgu Oh, bijak ah <laughs> betul ke cikgu 3.9 okey kita tengok dekat sini kan kalau uh -huh. 1.6 kali 1000 mestilah kita pindahkan aja dia punya sifar ni dekat sini kan uh -huh. okey dapat 3. Point berapa saya jawab tadi 3.6 3. ke 3.9? 3.9. 3.9. 3.6 tadi salah. Okey. Kilo jul per gram. Okey. Okay. So kita dah dapat nilai tenaga bagi kacang tanah dan juga nilai tenaga bagi kacang, kacang gajus. gajus. So apa formula dia sekali lagi Mira? Formula dia ialah 4.2 okay. darab dengan jisim air, mm -hmm. darab dengan peningkatan suhu, bahagi jisim awal sampel makanan tu dan darabkan dengan 1000. Okey, betul, hmm. eh? betul cikgu, eh. Jadi kita dapat tadi 6.2 dengan 3.9. Okey, daripada keputusan eksperimen ini, mm -mm. okey, jadi para pelajar kena buat apa? Kita kena buat uh, rumusan. Ah uh, rumusan ataupun kesim? Kesimpulan. Kesimpulan. Jadi kalau awal tadi sebenarnya hipotesis kita adalah untuk untuk apa? Ya tujuan tujuan eksperimen kita untuk mengkaji nilai tenaga dalam sampel makanan. makanan. Uh -huh. Jadi hipotesis disebabkan ada dua. Kalau hipotesis kita uh, kita kena buat hipotesis awal lah. Kita kena bagi tahu yang mana satu mempunyai nilai tenaga yang paling tinggi. Mm -hmm. Ha jadi sampel makanan manakah yang mempunyai nilai tenaga yang paling tinggi? Itu adalah kita punya hipotesis. Okey. Okay. Jadi dekat sini kita dah dapat keputusan. Mm -mm. Sekarang ni kita nak buat kesimpulan. Okey, nak buat kesimpulan kita tengok balik hipotesis kita. Sebab okay. hipotesis kita tanya apa tadi? Ah uh, yang manakah sampel makanan yang mempunyai nilai, nilai tenaga naga. paling tinggi. Okey, sekarang ni Mira jawab. Saya jawab ha? uh, sampel makanan yang mempunyai nilai, nilai tenaga, tenaga paling tinggi ialah kacang tanah, cikgu. Okey, jadi ini jawapan dia betul. Okay. Ha. Jadi dia punya kesimpulan adalah mm -hmm. nilai tenaga bagi kacang tanah lebih tinggi berbanding kacang gajus. gajus. So kalau pelajar tu ada guna tiga sampel, dia katalah berbanding kacang gajus dan juga roti putih. Okay. Ha, contohlah kalau kita guna tiga sampel. Okey. Jadi Aha. kalau kita nak nyatakan kesimpulan Mira, pertama sekali kita nyatakanlah nilai, okey. Nilai tenaga bagi kacang tanah ialah 6.2 kJ per gram. Manakala nilai tenaga bagi kacang gajus ialah 3.9 kJ per gram. Okey. Lepas tu baru kita buat kesimpulan tadi. Oh, okey. Ha, kita cakap apa? nilai tenaga bagi kacang tanah lebih tinggi berbanding kacang gajus. gajus. Jadi hipotesis kita diterima ataupun tidak Mira? Diterima cikgu. Ah betul. <laughs> Jadi bila kita dah dapat nilai tenaga kita boleh buat hipotesis eh kita boleh buat kesimpulan yang menyatakan bahawa hipotesis kita tadi diterima. diterima. Cikgu, bila kita tengok dekat sini kan cikgu, uh, mm -mm. kacang tanah mempunyai uh, nilai tenaga yang tinggi. Uh -uh. Tapi kalau kita tengok dekat sini, 0.5 maksudnya dia punya jisim sampel makanan dia rendah je berbanding ha -ha, dengan kacang gajus. Jisim uh, sampel makanan dia rendah saja. Ha -ha. Tapi kandungan yang terdapat dalam kacang tanah tadi menyebabkan haba yang terbebas daripada kacang tanah tadi lebih tinggi, tinggi berbanding dari, uh, dengan kacang gajus. gajus. So, walaupun kita tengok uh, ni, uh, jisim uh -huh. besar tapi rupanya perbebasan haba dia adalah sedikit saja tak banyak pun nah jangan don't judge book by its cover ah, <laughs> sebab kita nampak kasan gaji besar kan oh besar wah oh. oh, ini mesti banyak kasan ah. kan rupanya yang kecil tu yang lebih ah, banyak tena kecil -kecil tenaga. kecil-kecil cili padi yang orang cakap ah, ah. okey okay. Cik, uh, cikgu saya tanya juga pada cikgu kalau kita buat uh, bahan lain uh, sampel makanan lain seperti roti yang cikgu bawakan ah, tadi dekat boleh ambil roti tadi ah, boleh cikgu. ambil satu keping je lah cikgu kalau roti pula kan uh, mungkin cikgu ada buat eksperimen selain daripada dua kacang ni kan roti dekat sekolah ah. ke kan ah, mana yang lebih tinggi cikgu okey mira letak roti ha. Ah. dekat sini so, letak sini okey okay. para pelajar sekalian kalau kita nak tengok roti ni sebenarnya mm -hmm. eh dia ada apa tu kita panggil ada kandungan air eh, sedikit air dekat dalam ni mm -hmm. jadi bila kita nak buat tu kita, bila pelajar buat dia akan mengalami kesukaran sedikit lah biasanya eh dia nak bakar tu sekejap je dia terbakar Ah betul. jadi kita tak dapat tengok perbezaan suhu tu dengan Jelas. Mm. Ha, jadi, kalau saya cadangkanlah kalau kamu nak buat roti ini, mm -mm. Ha, cara yang terbaik mungkin kamu boleh... Kamu boleh apa? Kamu boleh... Panaskan di dalam oven untuk membuang kandungan airnya terlebih dahulu. Oh, ha. bakar ha. dulu cikgu eh. Kita kan? jangan bakar sampai dia ha, jadi roti bakar. <laughs> kita <laughs> hanya membuang kandungan airnya saja ha, dahulu. Ha. Okay. So bila kita dah buang kandungan air dia, okey, ha, ha. kemudian kita mampatkan dia, mungkin kita mampatkan dia, kemudian barulah kita menjalankan Pembakaran oh, Okay. Sebab okay. kalau kita tengok dekat sekolah pun, uh -uh. pelajar dia bakar-bakar. Pelajar ni bila buat eksperimen ni dia excited. Mm -mm. Ha dia teruja. Betul. Sebab dia tengok kacang, dia tengok makanan-makanan, dia bawa dari rumah, eh. Dan mak kadang-kadang mak dengan ayah dia pun excited belikan sampel-sampel <laughs> makanan ni. Okay. Ha kita boleh bawa sikit, dia bawa sebeban dia bawa. Uh -huh. Ha, ha so jadi itu. dia bersemangat. Jadi baguslah eh, pelajar-pelajar biologi kita teruskan semangat anda untuk menjalankan amali. Yes, dan semangat tu yang saya pasti ha. Kelas mahir ni pun tantang mereka pun Kan kat rumah pun cari juga siapa-siapa makanan ni cikgu. Saya rasa dekat, dekat rumah tu mesti <laughs> ada yang tengah buat latihan ke soalan-soalan yang aa, ada kan. Betul. Okay. Cikgu, selain daripada uh, ketiga bahan yang cikgu uh, sebutkan tadi, uh, kacang tanah, kacang gajus dan juga roti. Macam buah tadi di awal aa, pembuka kita kan boleh ke kalau kita nak guna buah apple? Buah, buah tadi apple? kandungan air dia amat ting oh. tinggi. Ha, ah. Jadi tu sebab pada awal ni tadi saya dah bagi tahu ada mm -hmm. satu alat yang mengukur nilai tenaga makanan iaitu nama. Bom. Okey. Ke bom baik okay. dan so kalau kita nak cari sampel makanan yang sesuai macam kacang lah kalau kita bakar pun tak ada mudah -mudah masalah yang mudah-mudah je dekat makmal sekolah kita mm -hmm. buat yang mudah-mudah je supaya pelajar dapat tahu nilai tenaga yang mana paling tinggi uh -huh. kemudian pelajar dapat buat dengan baik eh? oh. dan bahan-bahan tu murah dan mudah didapati sebenarnya mm -hmm. eh? okay. Aa, nak cari apple kunci dah <laughs> lah apalah semua tu kan? Aa, susah pula eh? Aa, mahal susah okay. sikit okay. tak apa-apa okay. saya okay. nak pergi kedai juga Encik Gu. saya <laughs> nak cari kacang juga tapi saya tak nak kacang tanah kacang gajus. Nah. Saya nak cari kacang hijau. Jadi, Bye. kita berhenti berat seketika. Kita kembali selepas ini. Okey. d KPM d TV KPM Baik kembali kita di Mahe kita sudah berada di segmen yang terakhir pada anda yang baru menonton boleh tengok siaran ulangan pada malam ini ataupun anda boleh tengok semula di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia Cikgu Cikgu kita dah berada di segmen terakhir cikgu Ya yeah. kacang pun dah beli nanti ha. saya buat surprise saya eh. Okey di segmen terakhir ni mungkin ada sedikit rumusan daripada cikgu tentang apa yang kita belajar hari ini selama satu jam cikgu Okey jadi tadi kita dah belajar nilai tenaga kita dah belajar kalori okey sekarang ni saya tak nak tanya Miralah Eh. Mm -hmm. uh, apakah keperluan tenaga bagi individu tertentu? Ya, apakah faktor-faktor yang mm -hmm. mempengaruhi keperluan tenaga bagi individu? Ha. Faktor, cikgu eh kalau sebut faktor, faktor saya rasa. Faktor. Hmm jantina ke cikgu? Jantina. Hmm betul ke salah? Betul ke salah? <laughs> okay, betul. Okey, betul. Uh Okey. -uh. Jadi kalau jantina? Jantina tu lelaki ke perempuan yang memerlukan tenaga yang lebih. Ah, soalan ni bangat. Ah, soalan okay. kontroversi <laughs> kan ni? Okey, saya rasa perempuan, cikgu, yang perlukan tenaga lebih. Oh, yakin eh? Yakin perempuan perlukan oh. tenaga lebih, cikgu. Buat ah, kerja kalau rumah. macam awak tu mungkin perlukan tenaga <laughs> lebih tu. <laughs> Okey, Mira, sebenarnya secara umumnya lelaki lebih banyak memerlukan tenaga, eh. Oh. tenaga yang lebih tinggi berbanding perempuan. Perempuan. Okay, kerana apa? Hmm, kerana mungkin lelaki keluar bekerja, tapi perempuan pun keluar bekerja. Ah, lah. Perempuan bekerja, awak pun keluar ah, bekerja. Ah. <laughs> Kenapa cikgu? Okey, jadi kalau lelaki ni eh para pelajar yang dikasih sekalian, kalau lelaki ni biasanya dia metabolisme dia lebih tinggi, okey. Okay. Bila metabolisme dia lebih tinggi, dia memerlukan tenaga yang lebih. Mm -mm. Selain daripada itu kalau kita perhatikan, lelaki ni kebanyakannya dia lebih aktif berbanding perempuan. Sekarang ni mm. PDPR kalau kita tengok kat rumah tu kan, <laughs> anak lelaki ke kan, anak perempuan yang lebih aktif. Perempuan. Perempuan. Okey, nak menang juga tu, okey? Okey. Okay. so Mira, uh -uh. kalau uh, faktor tadi faktor jantina, so kita ada beberapa faktor lain eh. Mm -mm. Jadi kalau kita perhatikan dekat sini Mira, jeng jeng, okay. hang, okey. Wow. Jadi ada beberapa faktor yang mempengaruhi keperluan tenaga harian bagi individu yang tertentu. Mm -mm. Okey, contoh. Tadi Mira dah sebut yang pertama jantina. jantina. Okey. Yang kedua umur umur ha. kalau umur macam ni Mira? Oh saya rasa kalau umur yang muda seperti baby dia tak begitu perlukan tenaga yang banyak cikgu. Ah lagi? Ah kalau Okey so ah. kalau umur ni kalau remaja dengan orang tua mm -hmm. macam mana? Kalau remaja dan orang tua mungkin remaja perlukan tenaga lebih tinggi okay. cikgu. Okey, remaja memerlukan tenaga yang lebih tinggi berbanding orang tua. tua. Okey, kita tengok yang ketiga, saiz atau berat badan. Hmm. Jadi kalau uh, mungkin individu kalau individu yang berbadan besar uh -huh. dengan individu yang berbadan kecil. Saya rasa individu yang berbadan kecil perlukan tenaga lebih banyak cikgu. macam <laughs> ada cikgu. Maknanya okay, individu yang berbadan besar memerlukan lebih banyak tenaga oh, berbanding individu yang berbadan kecil. kecil. Okey yang keempat yang keempat kehamilan atau menyusukan anak ha. ini memang memerlukan tenaga yang banyak cikgu ah ha, betul ke betul nah jadi kalau kita tengok <laughs> perempuan yang hamil eh ataupun mm -hmm. perempuan yang menyusukan anak ha, dia memerlukan lebih banyak tenaga. Lebih banyak tenaga berbanding perempuan yang tidak hamil mm -mm. ataupun perempuan yang tidak menyusukan anak. anak. So masuk menyusukan anak ni susu badan lah, eh, uh -uh. bukannya susu botol. Uh -huh. <laughs> <laughs> itu perlu okay. tenaga juga saya ah, guna nak bancuh. <laughs> ah itu bapak dia yang buat tu. Uh. Ayah dia oh, pergi dapur ayah dia kocak sambil pejam mata kan. Okey <laughs> Okey. Okay. Jadi yang kelima? Iklim. Iklim. Uh -huh. Sejuk ke panas? Oh, Okey, saya rasa negara yang sejuk mungkin mereka memerlukan tenaga haba yang tenaga yang lebih cikgu. Okey, betul tu Mira. Jadi, mm -hmm. individu yang hidup di kawasan yang beriklim sejuk lebih banyak memerlukan tenaga berbanding individu yang hidup di kawasan beriklim sederhana. Okey. Mm. Okey, jadi yang terakhir adalah jenis pekerjaan. Jenis pekerjaan. Okey, pekerjaan yang macam mana tu? Uh, kalau pekerjaan yang berat, mm -hmm. lebih banyaklah tenaga yang diperlukan. Contoh kerja berat Uh, seperti uh, mereka yang berada di uh, sawah. Uh, hmm, bagus. Mereka yang buat kerja-kerja berat, cikgu. Contohnya, guru-guru uh, uh. binaan. Ya pembinaan. Ah, okay, betul tu. Jadi, ah uh, pekerja yang menjalankan kerja-kerja seperti uh, bersawah padi, berkebun eh lebih mm -mm. banyak memerlukan tenaga berbanding mereka yang bekerja di dalam pejabat, eh yeah. berhawa dingin dan sebagainya. Mm -mm. Jadi, itu adalah faktor yang ke Enam. Okey. Okay. Jadi dekat sini, Mira, saya ada buat secara ringkas lah. Eh. Dekat sini kalau kita tengok. Okey, keperluan tenaga secara individu ini. Okey, kalau bayi baru lahir, dia perlukan purata lebih kurang dua ribu. Okey, dua okay. ribu kilojul tenaga. Okey, kalau kanak-kanak, lima -kanak, hingga tujuh tahun, biasanya tujuh ribu lima ratus. So, dia dah meningkat. Okey, sekarang ni, remaja lelaki dengan remaja perempuan. So, kita perhatikan umur 12 hingga 15 tahun. Mm -hmm. Jadi, kalau remaja lelaki, dia perlukan lebih banyaklah 12,500. Betul. Berbanding remaja perempuan, 9,500. Mm -hmm. Okey. Okay. So, pekerja pula. Kalau pekerja di pejabat dengan pekerja buruh. Mm -hmm. Tapi lelaki lah, ini sama faktor jantina. Jadi pekerja buruhlah memerlukan lebih, lebih banyak tenaga Betul. dan yang terakhir tadi wanita mengandung dan wanita yang menyusukan anak. anak. So pengorbanan seorang ibu. ya. Lah, eh. Ha dia mengandung dan menyusukan anak dia dengan penuh kasih sayang jadi ibu tu perlukan lebih banyak tenaga. tenaga. So kalau ibu yang mengandung 15000 eh manakala uh -huh wanita yang menyusukan anak adalah 11,500 kilo jul. Okey. Okey, selesai kita punya selesai. topik hari ini, Cikgu. Pejam Cik celik, pejam celik. Ah, eh, dah sampai hujung. Betul tu. <laughs> Saya yakin ah. faham banyak perkara dan saya yakin mereka di rumah pun pastinya faham banyak juga, Cikgu. Alhamdulillah. Tentang apa perkosaan Cikgu sampai kepada satu jam hari ini. Terima kasih banyak-banyak, Cikgu Farid. Okey, terima kasih, Myra. Terima kasih juga kepada anda yang menonton. Tapi jangan ke mana-mana kerana selepas ini, Mahi ada lagi satu subjek kita nak belajar, Cikgu. Oh, ada lagi? Ya? Ada lagi. Kalau yang ini kita uh, scientific, lepas ini kita nak belajar menyanyi pula, Cikgu. Wah, wow, menyanyi. Ah, nak menyanyi. join boleh, nak join. Boleh. Jadi anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya di Mahi Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum!